Kerajaan Pahang akan akur dengan apa jua keputusan berhubung tempoh moratorium aktiviti pelombongan bauksit yang dijadualkan berakhir minggu depan. Menteri Besar Datuk Seri Adnan Yaakob berkata Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar mempunyai kuasa penuh bagi memutuskan perkara itu. Pihaknya sudah menghantar cadangan penambahbaikan kepada kementerian berkaitan dan akan perbaiki apa yang perlu jika aktiviti terbabit diteruskan. Beliau berkata demikian di Bentong Pahang.